Bismillahirrahmanirrahim Yang berusaha Encik Muhammad Zakaria bin Zain Sekolah Menengah Kebangsaan Tuan Sheikh Syed Barokah Selaku penceramah kita pada malam ini Barisan guru-guru penolong kanan guru-guru kanan, guru-guru serta murid-murid yang disayangi sekalian. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terlebih dahulu, marilah sama-sama kita memanjatkan kesyukuran kehadrat ilahi kerana dengan limpah kurnianya dapat kita berhimpun pada malam ini secara atas talian untuk sama-sama menimba ilmu mengenai kejaya impian STEM. Program STEM ini akan dijalankan secara berterusan bagi memupuk kesedaran pelajar tentang kepentingan pendidikan sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik. Tuan-tuan, puan-puan serta anak-anak pelajar yang saya kasihi sekalian. Seperti mana yang kita sedia maklum, generasi muda merupakan pelakon inovasi SDI yang mencukupi dan berkemahiran tinggi untuk memaju pembangunan negara. Oleh itu, sudah tentunya ini sangat bersangkut paut rapat dengan pendidikan STEM yang mana ianya merupakan asas yang terpenting bagi penghasilan modal insan yang diperlukan dan juga memupuk minat pelajar terhadap bidang STEM. Jadi, pada malam ini kita sangat bertuah kerana dapat berkumpul dalam program sederak mendepani cabaran memperkasakan STEM di Sekolah Menengah Kebangsaan Tun Syed Syed Barokbah CD2 dengan tajuk Kejaya Impian STEM yang akan disampaikan sendiri oleh Tuan Pengetua kita Encik Muhammad Zakaria bin Zain. Sebelum kita menjumpa Tuan Pengetua, marilah kita sama-sama saksikan bingkisan video yang disediakan. Hi Mr. Babat. Hi Miss Titi. Mr. Babat, mari tengok lukisan saya. Saya melukis tentang cita-cita saya. Kenapa kamu lukis itu? Saya lukis zombie. Saya nak jadi zombie bila saya besar nanti. Wow, tapi itu bukan cita-cita. Habis tu, apa cita-cita yang best? Okey, mari saya terangkan. Kenapa cita-cita tu penting? Yang pertama, pekerjaan yang baharu dalam bidang STEM. Yang kedua, Perluan pekerjaan yang lebih luas Yang ketiga Gaji yang lebih mahal Kamu mahu gaji mahal? Nak, saya nak beli satu kilang zombie Wow, eh. kilang zombie Nanti eh. habis je makan orang okay, Yang keempat Kemahiran STEM diperlukan dalam banyak sektor Contohnya Mr. Babat okay, Jom kita tengok apa pekerjaan-pekerjaan dalam Stem, apa kamu nampak Miss Titi? Saya nampak seorang doktor. Okey, ini adalah merupakan pekerjaan pekerjaan di dalam Stem. Yang pertama, ada doktor, ada jururawat. Oh. Okey, jom kita tengok lagi. Wow. Okey, ini merupakan ada arkitek, ada jurutera mereka yang akan membina rumah membina jalan untuk kita tinggal Wow, macam jalan Pen Borneo Ya, Pen Borneo tu merupakan antara kerjasama jurutera arkitek untuk hasilkan lebuh raya Baik, Jom kita tengok pekerjaan yang lain lagi Roket Ya, ini merupakan kerja angkasawan. Oh, angkasawan. Oke, okay, jom tengok lagi kerja yang lain. Wow! Apa pekerjaan dia, Cik Padut? Oke, okay, ini merupakan kerja geologis, zoologis. Mereka akan mengkaji tentang alam dan haiwan supaya haiwan ini dapat hidup sehat dan alam dapat hidup dengan sempurna. Okey, jom tengok lagi kerja yang lain lagi. Oh, jawabnya. Okey, ini juga merupakan kerja yang dalam bidang STEM juga. Kalau kita menjadi petani kebun yang moden. Kita I menggunakan banyak traktor. Traktor bajak untuk hasilkan tumbuhan itu lebih segar, lebih sihat dan lebih banyak menghasilkan produk. Wow, adakah kita akan menjadi lebih kaya kalau kita menggunakan mesin? Ya, kerja kita akan jadi lebih produktif dan lebih cepat. Saya nak jadi itu. Okay, jom kita tengok lagi kerja yang lain lagi. Apa yang kamu nampak, Miss Titi? Saya nampak kalkulator dan bangunan bank. Kerja ini antaranya accountant, mereka akan mengira wang, duit. Jadi, mereka memerlukan ski dalam matematik. Oh, saya suka matematik. Kita tengok lagi kerja yang lain. Sekarang kita berada di dalam stadium. Kita boleh nampak ada jurulatih, ada pemain bola. Dalam sukan ini ada banyak Saiz yang kita gunakan. Jadi, STEM dapat membantu kita kembang di dalam bidang sukan. Bagaimanakah STEM boleh membantu saya berlari dengan lebih laju? Ada banyak teori dia antaranya Kehidupan kita cara lang melangkah kita semua tu merupakan sains kita tengok lagi wow cantiknya apakah tempat ini Mr. Bubble di sekolah saya tak ada Okey Miss Titi ini merupakan makmal makmal ini kita akan mengkaji tentang bahan-bahan kimia untuk hasilkan ubat, hasilkan vaksin. kita tengok lagi kerja yang lain pula di sini. Sekarang kita berada di kilang. Jurutera ini akan membaiki mesin yang rosak ataupun dia akan menghasilkan mesin yang baru untuk kilang itu berfungsi dengan produktif dan cepat. Oh, maksudnya sekiranya saya menjadi engineer, saya boleh membina mesin dan menjualnya dan mendapat duit yang banyak. Ya, betul Miss Titi. Wow, hebatnya STEM. Kita okay, tengok lagi kerja yang terakhir. Apa kamu nampak Miss Titi? Komputer. Okey, ini merupakan kerja untuk pembangun web, pembangun video game saya suka main video game. Hmm? Wow, nampaknya Mr. Palbert saya tak mahu jadi zombie lagi. Mulai hari ini, bila saya besar, saya nak bekerja dalam bidang STEM. Wow, sangat menarik. Begitulah tentang video kejayaan yang dikongsikan sebagai gambaran awal yang akan dikongsikan oleh tuan penghutang nanti. Okey, saya nak pantun ya. Terbang di awan burung jentayu kerana penat gugur ke bumi. Tampillah tuan kami merayu bersama amanat bekalan kami. Tanpa membuang masa, majlis menjumpul Encik Muhammad Zakaria bin Zain Pengetua SMK Tun Syed Syed Faroukbah Untuk menyampaikan perkongsian beliau Tentang kejayaan impian STEM Dengan segala hormat yang dipersilakan Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih Cikgu Suzana Seorang acara ataupun moderator pada malam ini yang besar, rakan-rakan, guru-guru belum kanan, guru-guru kanan, guru-guru, ibu bapa dan anak-anak sekalian. Syukur Alhamdulillah pada malam ini kita dapat melangsungkan satu lagi aktiviti ataupun program kita secara dalam talian. Dan program kita pada malam ini insyaAllah kita laksanakan ataupun kita adakan secara live Uh, stream ya melalui FB. Uh, kita ada apa apa FBSS, uh, FB. Dan Alhamdulillah, uh, kita harap semua lah ibu bapa dan anak-anak kita dapat berkongsi pada malam ini. Khusus uh, tajuk yang akan dibincangkan ataupun saya akan bentangkan malam ini berkaitan dengan kejaya impian STEM. Ha, kalau dapat uh, selang-seli dengan dengan apa slide uh, saya minta sharelah nah cikgu Yak ataupun apa cikgu Suzana slide yang saya berikan tadi ha jadi anak-anak dan ibu-ibu sekalian uh, sebenarnya kerjaya ataupun pekerjaan pada masa hadapan uh, dalam tempoh 10 hingga 15 tahun lagi uh, barangkali tidak seperti yang kita tengok pada hari ini ha? dan hari ini pun ha? ada kerjaya-kerjaya yang anak-anak ataupun cikgu, ibu bapa ha, kita lihat 10 tahun dahulu kerjaya tersebut ha? tidak ada tetapi hari ini kerjaya ataupun pekerjaan tersebut ha, seolah-olah menjadi tersangat penting ha? tersangat penting ha? umpamanya yang mudah-mudahlah. Ha, Car. Ha, Mungkin kita tak terbayang suatu hari nanti kita akan menaiki kenderaan dengan secara pesanan. Secara COD dan sebagainya. Tapi hari ini kita hanya perlu menekan di ujung jari dan kejayaan itu atau pekerjaan orang yang membuat pekerjaan itu akan hadir. Baik. Cikgu nak kongsilah yang pertama sekali anak-anak sekalian aa bila anak-anak khususnya ini fokus kita pada malam ini anak-anak form 3 ya form 3 form 4 juga dibukalah supaya semua di 1, di 2 sebab pendidikan kejaya ataupun pengetahuan tentang kejaya kepada anak-anak di tingkatan ataupun di kelas-kelas bukan menengah atas sebenarnya Uh, seolah-olah kurang diberikan pendedahan. Sebab itulah anak-anak uh, ataupun murid-murid bila mereka keluar masuk SPM dan sebagainya, uh, mereka seolah-olah uh, bila lepas SPM mereka terkapo-kapo, uh, tidak tahu. Uh, tak kisah sama ada aliran sains sekalipun, aliran STEM sekalipun, aliran teknikal sekalipun, mereka terkapo-kapo, apa saya, apa seterusnya. Uh, dan kadang-kadang pun mereka menyertai aliran-aliran uh, tersebut tanpa uh, minat yang jelas, uh, tanpa maklumat yang jelas. Eh? Jadi yang cikgu nak konsi di sini uh, mengikut okay, pergi kepada slide yang ketiga nah, eh? kejaya pilihan murid Malaysia dalam bidang sains, teknologi, kejuruteraan, matematik dan sains. Ah, ini slide ini. Ah, Anak-anak boleh tengok nah. Eh? Uh -huh dalam kajian PISA yang dilaksanakan apa namanya profession profession yang menjadi pilihan murid-murid Malaysia kalau kita tengoklah profession sains dan kejuruteraan hanya 12% saja menjadi pilihan. Kemudian profession kesihatan meningkat sedikit 14%. Profession teknologi maklumat dan komunikasi satu peratus sahaja. Ha? Juru teknik sains dan yang berkaitan, satu peratus. Okey. 38.2 murid lelaki berpencapaian tinggi dalam sains dan matematik. Maksud pencapaian tinggi dalam sains dan matematik ni barangkali dia mendapat A ha? atau B dalam sains dan matematik. Ha? Berhasrat mencupuri profession science dan kejuruteraan. Maksudnya hanya 38% saja murid yang cemerlang aliran sains yang berhasrat menyambung pekerjaan ataupun kejaya dalam bidang sains dan kejuruteraan. 38% daripada murid perempuan yang cemerlang dalam sains dan matematik. Ha? 38% saja murid yang cemerlang dalam sains dan minoriti yang bercadang atau berhasrat untuk menceburi kejaya dalam bidang berkaitan dengan kesihatan. Nampak? Apa implikasinya anak-anak ataupun ibu-ibu sekalian? Dalam konteks Malaysia, bila kita bercakap tentang kejaya dalam bidang STEM, nampaknya nampaknya berbanding dengan negara-negara ini OECD ya negara OECD ini bukanlah negara maju tapi berbanding dengan negara maju di Malaysia murid Malaysia walaupun cemerlang dalam aliran sains tetapi mereka seolah-olah tidak minat dalam kerjaya STEM ini satu masalah ini satu masalah ibu-ibu bapa-bapa cikgu-cikgu tengok data ini betul-betul Begitu juga anak-anak Kenapa jadi begitu? Ha, ini satu isu yang Yang orang kata yang sangat-sangat Signifikan -sangat, uh, untuk kita bincangkan Baik kita tengok seterusnya Bidang-bidang uh, pekerjaan Yang Apa Dalam uh, Perbezaan bidang pekerjaan di Malaysia Dan Di uh, negara maju khususnya uh, US lah ha, Tengok slide yang seterusnya Ha uh, ada 15 jenis pekerjaan yang sangat pantas berkembang ha uh, dan menjelang tahun 2028 pekerjaan ini antara pekerjaan yang akan mendominasi ataupun pekerjaan-pekerjaan ataupun kerjaya yang akan menguasai dunia pekerjaan tengok uh, cuba cuba slide yang keempat tadi kita pergi kepada slide yang keempat kerjaya ini di Malaysia mungkin uh, tidak orang kata kurang di, di kurang mendapat tempat ataupun tak nampak lagi. Nombor satu, solar energy technician. Seorang so, juruteknik dalam uh, tenaga solar. Uh, boleh bayang tak ibu bapa? Uh, kita pun tenaga solar pun kita masih terawang-awang apa itu solar energy. Dan Pekerjaan ini dijangka berkembang sehingga 63% perubahan perkembangannya. Kemudian wind energy technician. Yang ini tenaga angin. Kemudian home health aides. Apa nama pembantu kesihatan rumah. Kemudian personal care aides. Kemudian occupational therapy assistant ini pekerjaan-pekerjaan yang di Malaysia ini suatu yang sangat begitu, olah-olah -olah asin tetapi di uh, negara maju di US khususnya uh, dua kerjaya yang utama tadi solar dengan wind apa maksudnya? apa maksudnya? Ha, kepada guru-guru juga kepada ibu bapa apa maksudnya bila kita tengok data yang dua data saja. Simple sahaja. Ha? Kalau kita pergi, kalau kita dapat ha, berfikir secara pemikiran STEM, kritikal, ha, dunia sekarang ni di barat, green teknologi. Ha? Teknologi hijau di barat, dia akan pantas bergerak berbanding dengan kita. Ha? Teknologi solar, teknologi kuasa, ha, angin, kuasa apa? apa apa? Apa nama tenaga yang boleh diperbaharui. Kita ada ajar dalam pembelajaran kita. Asas kelestarian umpamanya. Tetapi murid-murid kita yang naik ke tempat ke mereka blank. Apa itu asas kelestarian? Pelajaran apa ini? Reka cipta apa pelajaran ini? Di peringkat mata pelajaran pun kita ibu bapa dan anak-anak masih blank. Yang kita duduk nampak fizik, kimia, biologi. Kita duduk nampak itu. Tetapi sebenarnya dalam STEM ini ada mata pelajaran mata pelajaran yang uh, tidak sampailah ke peringkat itu. Tetapi sangat bermakna untuk uh, pekerjaan ataupun kejaya pada masa hadapan. Uh, saya nak supaya ibu bapa mengkaji data-data ini supaya nantinya data-data ini pekerjaan-pekerjaan uh, ini juga akan datang ke Malaysia. Uh, apa solar energy apa uh, untuk pengeluaran solar uh, kilang solar uh, solar plant sekarang ni yang kita tahu electric elektrik plant ini kan uh, batu uh, petroleum tetapi ni ada plan dengan tenaga solar uh, tengok lagi information security analysis uh, physician assistant Kemudian tengok statistician ahli-ahli statistik ah, nurse practitioners yang ke-15 application software developers nampak ah, ah, pem, apa pembangun ataupun orang-orang yang akan membuat apps ah, di Malaysia cuba tengok di sebelah itu ah, cuba kita kita tengok di sebelah itu pekerjaan-pekerjaan yang popular di Malaysia Ha, antaranya Boleh nampak tak? Ha? Perkhidmatan Perbankan dan keuangan Memanglah negara yang Ekonomi sedang membangun Yang ini Popular lah sebab dituntut Dan bagaimanapun Perkhidmatan Perbankan dan keuangan Tidak menuntut ha? Orang yang bekerja itu ha, Menjadi pencetus mereka hanya pengguna. Ha, ini ibu bapa kena dapat bezakan keuangan dan perakaunan. jualan dan pemasaran, sumber manusia. Ha, kita nak tengok apa ha, yang ke bapa tu bawa ada kejuruteraan dan teknologi maklumat. The second last barulah uh, pekerjaan itu ha, dalam senarai lah. Dia banyak lah ha, pekerjaan itu. Barulah kita timbul kejuruteraan. Okey, kita nak, nak sebut aspirasi tentang STEM ini. STEM ini bukan setakat kita menguasai rumus-rumus, ataupun dat, apa, dimenguasai kaedah-kaedah pengiraan, matematik, fizik, kimia, form, formula. No, bukan itu saja. Tetapi pergi kepada satu peringkat lagi, dapat berfikir ha, dengan critical, critical thinking. Ha, kemahiran berfikir aras tinggi. So, untuk sahabat itu, kita tengok kepada kejaya, nampak perbezaan. Kejayaan, pekerjaan di Malaysia yang popular, paling dimanati adalah pekerjaan, pekerjaan yang walaupun hands on, tetapi yang tak perlukan daya fikir yang tinggi. Kerja di bank sudah ada sistem, key in sistem, key in duit dalam ha? wang apa semua dalam sistem kerja pekerjaan konvensional dipanggil. Eh? Tetapi, kalau tengok di sebelah tu di negara maju di Amerika ini negara-negara buka OECD ya eh? negara Amerika, US, Jerman mereka punya cara pekerjaan berbeza dan yang inilah pekerjaan pekerjaan masa hadapan anak-anak kita ni anak-anak terkata satu, dua, tiga sekarang. Kalau nak betul-betul pekerjaan dalam sebuah negara yang betul-betul ma maju, inilah jenis occupation ataupun jenis career yang patut mereka hadapi. Adakah ibu bapa boleh nampak anak-anak ataupun anak-anak uh, boleh nampak? Ha, nampak. So, adakah kita jelas? Ah, ha, inilah yang persoalannya yang kenapa kita tidak boleh uh, melihat ataupun kita tak masih kurang dapat membayangkan Kenapa? Ha? Kita tahu. Kita tahu mungkin 15 tahun lagi, 10, 10 tahun lagi ada pekerjaan-pekerjaan yang tidak ada pada hari ini. Tetapi ada gap di depan kita. Ada tembok di depan kita. Okey. Cuba buka slide. So, ramai orang yang berfikir ataupun ramai orang yang tahu pasti ada sesuatu ha? bila dia berdiri di depan tembok itu. Di belakang tembok itu tentu ada sesuatu eh ha, yang dia mungkin tak pernah nampak ataupun sesuatu yang mencabar di sana ataupun yang lebih baik tetapi tak ramai orang tak ramai orang ini nak beritahu kepada anak-anak kita anak-anak ha, kita tentu tahu ha, orang yang pi buat orang yang mencipta PUBG, orang mencipta apa jenis-jenis game itu, orang yang mencipta TikTok apps dan sebagainya, mereka ini tentulah ada kehebatan dapat berfikir tetapi kita kalau duduk di bawah tembok tidak berfikir saja merenung tembok kita tak akan dapat ke seberang sana nampak ini cikgu nak bagi gambaran kepada anak-anak ha, ha, semua bahawa kita ini kena berfikir melepasi tembok yang ada di depan kita ha, kalau kita tak berjaya melepasi tembok itu apa saja yang di belakang tembok ha, dahlah tak nampak kita tak tak boleh bayang tak boleh fikir Okey, seterusnya. Apa dia STEM itu? Ha, apa dia STEM? Tadi ditunjukkan ha, secara mudah diceritakan apa itu kejaya STEM dan sebagainya. Dan dalam ha, kita punya STEM ini, ini antaranya lah ha, diringkaskan antaranya JIS ataupun antara elemen-elemen atau aspek-aspek yang ada dalam STEM. Tangkap satulah, hands-on robotik. Ha? Mekanik robotik robotik, elektronik perkataan-perkataan dia. Ha? Sesuatu yang hands on. Yang trigonometri. Trigonometri ni matematik konsep. Programming. Ha? Coding. Ha? Polynetin. Ha? Ini across polynetin. Practical, architecture, computing, science. Ha? ini benda-benda ini. Benda-benda ha? ini adalah yang ada dalam science. Ha? Dalam, dalam STEM. Dalam STEM. Dalam science, Uh, apa engineering uh, technology and mathematics ada empat elemen. Okey seterusnya kita pergi seterusnya. ini benda yang simple lah kita nak tunjuk. Eh uh, teknologi semikonduktor. Semikonduktor ni anak-anak, ibu-ibu, kita ni hanya tahu kilang semikonduktor di bayang lepas. Ada kilang semikonduktor. Tetapi di US tahun 1800 sudah bermula apa dia semiconductor kau konduktor ni kita tahulah konduktor ni pengalir eh semiconductor tu benar pengalir-pengalir yang kecil benda-benda yang kecil contohnya bagaimana um, wave dapat yang besar itu uh, dapat dipecahkan uh, apa lagi Elektrik yang static uh, dan sebagainya ini uh, maknanya uh, satu bentuk teknologi uh, sekarang ni ada lagi kecil uh, nano Teknologi umpamanya Tapi benda-benda yang ini Radio transistor Clock ha, Jam dan sebagainya Teknologi-teknologi ini Sudah lama negara maju buat Sampailah ke sekarang ni ha, Dalam dipanggil Artificial AI Artificial Intelligence pun ada Elemen itu ha, Tahun 1800 Tahun 2020 Benda itu tetap ada ha, Apa maknanya ada benda yang yang akan sentiasa inov, inovatif di innovate dan yang ini eh, kalau kita tak dapat menyertai bersama ini kita akan tertinggal. Eh, bila sebut saja AI barangkali nanti tahun 2040 umpamanya eh, akan ada cikgu yang berbentuk robot hologram teacher. Barangkali sudah ada pada masa itu eh, hologram teacher Eh, cikgu cakap di depan ni Rupanya hologram Tapi rupa sepiji macam pengetua Tapi sebenarnya dia hologram eh, Pada masa itu juga Barangkali akan ada Robocop yang betul Kita ingat Robocop ini cerita fiksyen Tapi pada masa itu Robocop itu akan wujud ha, Ini teknologi yang luar Dan tengok di sebelah itu Iaitu uh, Herbs hub eh, herb teknologi ini sebenarnya dalam tradisi kita sudah ada herbs. Sudah ada formulasi herb. Tetapi tidak secara saintifik. Tetapi tetap berkesan dengan kaedah yang uh, dilaksanakan secara tradisi. Tetapi sekarang ini di innovate uh, bagaimana ada uh, uh, dia punya kerjaya dalam bidang herbs, dalam bidang herba. Herba, perubatan, uh, tak kira lah perubatan ke apa nama itu apa kosmetik ke di innovate eh, daripada daun, jadi pil jadi kapsul dan sebagainya ini ada prosesnya okey seluruhnya ini contohlah contoh saya nak tunjuk eh? so anak-anak kena faham gini eh, kita kalau dalam bidang semikonduktor maknanya kalau kita bukan sekadar menjadi apa welder welder, welder tukang welder saja bukan Tahu tak apa itu welder? Ha, kalau yang besar punya Apa ni? Apa dia panggil apa? Ha, kecilnya solder ha, Soldering Solder ha, Kita pergi ke dalam semikonduktor Kerja kita, kita Solder ha, Bila pergi a, Yang besar lagi Welder Tetapi Di antara pekerjaan-pekerjaan itu Ada teknologi ha, Ada unsur teknologi Yang patut diperkembangkan Okey Baik, seterusnya kita pergi fact to know about future job. Okey. Pekerjaan-pekerjaan pada masa hadapan, Kerjaya dalam pada masa akan datang, dia otomasi ha, Ot, ha? dia di set auto-auto, ha dia set in. Dia kalau ibu bapa, kalau anak-anak, kan sekarang kita ada kereta oh, manual dan auto. Ha, dulu banyak kereta manual. Ha belajar di ka Eh, apa tempat belajar kereta tu belajar manual eh tapi sekarang auto banyak benda yang begitu automation eh cikgu nak menyampaikan pun nanti automation banyak sekarang ini buat slide show eh tapi sekarang ni kita tengok macam dalam carta metrik dan sebagainya eh dia tak ada nak slide show dah eh ai nanti dia letak di tapak tangan cikgu mengajar nampak jadi dia tak ada lah nak tayang-tayang dah parang kali. Pada teknologi ke boom. Haa ah, teknologi ke boom ni maksudnya ledakan lah. ah, ha, maknanya semua te teknologi. Sana teknologi. Sini teknologi. Ah, ha, dunia teknologi. Robotai robotization. Robot. ah, ha, robocop. Apa lagi. Ah, ha, itulah yang kita duk tengok dalam cerita-cerita. Robocop, Captain America apa semua itu. Itu akan ada. Internet. Population search. Digitalization cyber security. Ha, ini satu pekerjaan. Ha, sekarang ini orang-orang uh, kita jadi security banyak. Tetapi pekerjaan tahun 2040 ialah cyber security. Adakah orang kita nanti uh, yang yang nak jadi security boleh jadi cyber security ataupun kita nak kena bawa dipanggil kontraktor uh, pembekal daripada luar negeri untuk cyber security? Millennials, ah, ha? ini dalam konsep yang bersalah. Millennial, ah, ha? dalam uh, berjauh, ah, ha? kemudian e-commerce, ah, ha? kemudian baby boomers, ah, ha, baby boomers ni uh, dia dia lahir, secara meledak meledaklah, ah, ha? macam lepas perang dan sebagainya, ah, ha? baby boomers, industrial level IR 4.0 ada lap, uh, berapa 8 ataupun 9 ciri IR 4 4.0 uh, ada macam-macam fifth industrial revolution ah ha, ini satu lagi uh, kita duk sebut 4 5G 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 ah ha, ini f uh, IR openness of information maklumat yang terbuka mana-mana saja ha? sekarang ni anak-anak ha, kadang-kadang kalau malah pun kita tak dapat maklumat sebab kita nak guna buka website dan sebagainya Ha, kita tak boleh kongsi. Dulu maklumat sangat susah nak dapat. Kena buka buku al al mana apa tak tahu dulu kan. Ha, Cikgu Wan tahulah. Ha, Puan Wan dia tahu apa dia al tu. Ha, ataupun eh, lepas tu Encyclopedia. Enso encyclopedia. Sekarang ini Encyclopedia ada. Tetapi di hujung jari. Openness. Terbuka. Terbuka. Job, Destruction and Transformation. Ha, apa Proses uh, ha, pekerjaan ni banyak sangat eh, Bercula, eh, bersimpang siur dan banyak transform macam-macam eh, transformation of human job pekerjaan manusia ini dia berlaku proses batu eh, sama transform ni sama ada perubahan, pembaikan. islah perislahan ya eh, gitu juga dengan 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 labor dengan apa pekerja buruh A new skill for new Task. sekarang ini cikgu sudah rasa dia a uh, uh, new task cikgu PD pdpr pdpr nah dan perlu ada new skill ha eh? itu w ah uh, work from home uh, dah dah berlaku dah sekarang sekarang kita rasa sebab pandemik sebab terpaksa tetapi satu hari nanti eh wfr wfh ni eh Work from home ni akan berlaku Mungkin secara Secara yang Boomers lah ha? Ha, Dipanggil boom ha? Teknologi boom Okay seterusnya ha? Ini menurut uh, World Economic Forum uh, 50% 50% of employees Will need reskilling For by 2028 Pada tahun 2028 uh, Pada masa tu mungkin cikgu sudah pension eh uh, cikgu tadi cikgu sana mungkin belum lagi. Ha uh, banyak bidang pekerjaan yang memerlukan reskilling. Uh, diberi semula uh, apa namanya uh, skill baru. Tengok kamu akan tengok nanti. Dan siapa antara orang yang menyertai itu uh, katakanlah generasi sekarang umur 20 eh uh, 30 tahun. Ha, lebih kurang berapa tahun lagi lapan tahun mereka lebih umur 40 lebih dan anak-anak ini nanti barangkali anak-anak inilah yang akan dapat skill baru untuk reskill reskilling ha, yang apa nama apa apa pekerja ataupun orang yang buat task sekarang ini ha? dan kita tengok juga reskilling ini ha, banyaknya kepada automation ha bila banyak kepada automation Maknanya Mesin lebih banyak Bekerja nanti 2020 kosong 2 kosong Manusia sudah di Automize ha, Itu dia Cerita dia Apa-apa eh, pun 50% ni Maknanya kerja-kerja sekarang eh, 10 tahun akan datang Tak macam sekarang Ini tak Saya nak bagi kepada anak-anak Kepada ibu-ibu Bila kita sebut STEM STEM tu apa dia Benda-benda ha, yang automation dan sebagainya, dan kita bila nak menyertai yang itu, ha, bila kita nak masuk dalam bidang itu, kita mesti ada unsur-unsur ini: science, teknologi, engineering, matematik. Kalau kita tidak ada unsur itu, maknanya kita akan tak boleh sertai. Ha, kita tak boleh sertai. Kita hanya jadi pengguna sahaja. Ha, kita tengok hari-hari apa nama apa anda makanan food, food food panda food panda tu hari-hari COD makanan kita tengok saja kita order saja kita tak tahu apa yang berlaku dalam sistem itu nah ha, food panda pun sekarang sudah ada sudah ada uh, Minimat Market, minimarket bukan jentak makanan saja itu berlaku proses ha, dan kita kalau kita anak-anak ni umur 15 tahun, 14 tahun sekarang kalau duduk relax lagi, tak berfikir tentang 20 tahun akan datang eh, kita takkanlah kita nanti bila tengok mesin kita jadi tukang basuh mesin saja. Eh, Bila tengok eh, sekarang ni lah eh, mesin, pernah tengok mesin padi ya? Eh? Mesin padi masuk dalam kampung lalu jalan tak. Orang tengok Saja ha? Kemudian Nak buat kerja apa Tambahan Pergi membuang Taik mesin Contohnya Di jalan dan jalan Bukan itu Kita nak buat kerja nanti Bila berlakunya Automation dan sebagainya Mesin banyak menguasai. Bukan Kita nak kerja hiliran Kerja-kerja yang begitu Tapi kita nak jadi Pengendali mesin ha? Kita nak jadi orang yang Mencetuskan mesin ha? Dan itu sebenarnya Okey seterusnya kita tengok Top 10 Skill for 2025 ada 10 kemahiran. Nah, ha, ini kemahiran, ha. kemahiran ha. untuk uh, Kerjaya pada 2025 tak lambat lagi lah sebenarnya. Ha. Yang pertama, Analytical Thinking and Innovation. Berfikir secara analitik dan ada inovasi. Ha. Berfikir analitik ni dia tengok part, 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 part. Eh, bila tengok part, satu part eh, tak kena, kita perbaik part itu. Eh, itu. Kemudian active learning and learning strategies. Oh, ini penting. Eh, active active learning. Pembelajar, pembelajaran aktif. Learning strategy. Belajar dengan penuh strategi. Eh, bukan belajar macam uh, tradisional yang kita buat uh, Belajar hanya terima maklumat Terima kemahiran Kemudian habis Ini uh, Kalau tak berlaku Active learning Active learning ni contoh pada hari ini Malam ini Cikgu bagi yang ini uh, Kepada anak-anak Anak-anak yang aktif learning Nanti dia akan pergi cari uh, Yang tadi duk sebut Apa skill-skill-skill Dia akan pergi cari dia berfikir cara aktif untuk mencari maklumat itu. Ha? Kalau tidak, dia akan hafal untuk jawab periksaan. Dan ini tak ada masuk periksaan. Maka habis begitu sahaja. Nampak? Okey. Complex problem solving. Ha? For problem solving, ha? kita bukan sakat menyelesaikan masalah-masalah yang berkaitan diri kita sahaja. Tetapi, Komplet Problem Solving adalah menyelesaikan masalah-masalah yang membabitkan komuniti, masyarakat, negara, dunia. Ha? Contohnya, ha, bila kita tengok, kita kata minyak di Malaysia akan habis dalam tempoh 25 tahun akan datang. Adakah kita rakyat Malaysia nak tunggu 25 tahun akan datang baru nak selesai masalah? Nampak? Itu-itu ha, kompleks problem solving Maknanya dia sudah perlu berfikir untuk menyelesaikan masalah yang akan datang The future problem ha? Ha? Berfikir hari ini ha, to solve the future problem Itu kompleks Anak-anak kalau boleh berfikir sampai tahap itu Anak-anak kata dalam diri anak-anak saya ini Sepuluh tahun akan datang kemungkinan saya akan bekerja ini dan saya akan ada masalah ini nampak. anak-anak boleh berfikir benda-benda itu the future uh, problem eh, and thing to solve it uh, itu sesuatu yang sangat-sangat-sangat dituntut creativity originality. So sekarang uh, contohlah uh, cikgu nak menarik anak-anak ini untuk contoh kita nak menyertai kelas reka cipta. Ha, reka cipta, kemahiran dia banyak yang hands on dan kena berfikir kritikal. Hanya ah, itu kita akan dapat ah, buat dipanggil uh, boleh creativity, originality. Right? Uh, antara ciri reka cipta nak mengajar kita originality. Ha? Kalau kita belajar, anak-anak semua, uh, kita belajar. Ha? Membuat sesuatu, tetapi kalau tidak tahu apa itu originality, ha? tidak tahu apa itu genuine, ha? ketulinan original, kita hanya mengulang-ulang ataupun tiru orang lain buat. Ha? Inovasi kita tak tinggi. Kita nak masuk Empor, Malaysia Book of Record, kita buat yang originality, bukan kita susun. Tin Milo 20 ribu kita buat rekod itu tak ada originaliti banyak orang sekarang ni sampai ke peringkat industri pun membuat rekod-rekod yang rendah dari segi martabat pemikiran menyusun apa lagi menyusun ha, kak ucapan ha, 2 juta kak ucapan tak ada tetapi kalau di negara barat Umpamanya eh, Menyusun juga Contohnya mereka membuat Dipanggil uh, Apa nama tu Yang susun jatuh-jatuh tu dipanggil apa uh, Ni tak boleh interaksi susah lah. eh, Domino Domino eh, Dengan eh, Domino tetapi domino Mereka dalam Satu library ha, Ini sebab PSS ni dalam library membuat domino punya tu dengan buku-buku dalam satu library bayangkan bagaimana dia punya uh, cara kreatif mereka buat uh, domino tu boleh bergerak sampai ke atas turun ke bawah ha okey ini sebab sikitlah antara skill-skill 10 skill ha huh? reasoning problem solving and Uh, ideation uh, Reasoning Reasoning ni Anak-anak Sekarang uh, Reasoning proses Yang mudah-mudah pun Barangkali Barangkali kita pun tak Tak pernah terfikir Contohnya uh, Bila sekarang ni dalam matematik pun Kita guna kalkulator, Cikgu pun cadang Kita beli scientific calculator Dia dah mengurangkan sedikit Proses reasoning Apa dia? Congak Tahu tak congak? Uh, sudah mengurangkan uh, semangat untuk mencongak. Uh, di kedai mamak. Dia, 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 ringgit. Ha, uh, empat ringgit. Congak dalam kepala. Tiap, tiap, belah ringgit. Congak. Itu reasoning lah. Reasoning proses. Yang simple. Dalam matematik patut ada reasoning lah. Sebab membuat anggaran umpamanya. Ha, uh, itu proses itu. Dan masih ada lah reasoning proses. Cuma pendekatannya mungkin lebih tinggi, lebih berbeza. Okey, ini antara amalan-amalan STEM yang anak-anak perlu ada sekarang. Sudah, kena mula. Tikatan satu, tikatan dua, tikatan tiga. Kena ada pemikiran ini menyoal dan mengenal pasti masalah. Contohnya, kenapa di sekolah kita tiap-tiap pagi, ada tahi kelawar ada tahi burung soal dan kena pasti kenapa jadi begitu ini proses membangunkan dan menggunakan model ini untuk uh, kemahiran tanganlah ha? dalam RBT ada dalam dalam RBT dalam apa lagi dalam ASK dalam uh, TMK eh, ha, mengguna, membangun dan menggunakan model, merancang dan menjalankan penyiasatan. Ha, penyiasatan ini inquiry. Eh, ha, perkataan yang, yang paling tepat inquiry. Ha, bukan siasatan polis itu. Oh. Itu pun betul juga. Tetapi inquiry dalam ilmu pelajaran. Orang-orang ha, yang mendapat itu. Ha, paling celik akal. Eh, ha. celik akal itu Orang-orang itu dia proses inquiry dia sentiasa berjalan, sentiasa berjalan, ha? menganalisis dan mentafsir data, nombor-nombor ha? nombor contohnya ha, kenapa begini, ha, kenapa begini, menggunakan pemikiran matematik dan pemikiran komputasi, matematik dan komputer menjelaskan dan mereka bentuk penyelesaian, penyelesaian ini. Ha? sama ada dia ada dia mesti ada proses nak menyelesaikan. Eh? Dia tidak boleh tekan selesai. Tak. Dia ada proses. Melibatkan diri dalam perbahasan, perbincangan berdasarkan evidence. So anak-anak ini amalan-amalan ini eh, asasnya mungkin, mungkinlah asas anak-anak eh, yang boleh buat mungkin melalui amalan pembacaan. Baca soal, buh tanda tanya. Eh, baca tulis balik ha maknanya menganalisi mentafsir data baca apa yang tersirat di sebalik itu baca bincang semula ha bahas semula ha? yang ini bincang apa ha, ini biasa ha, biasa ha, kalau kita walaupun pe pegangan asas perbahasan ini dahulunya ialah kepada logik mata mata tetapi sekarang dia kena kreatif, kritikal. Ha, ini perbincangan tinggilah. Baik, seluruhnya itu amalan yang kena buat dan benda yang penting ialah membaca lah. Okey, uh, kemudian uh, STEM ini sebagai salah satu bidang dia terdiri daripada empat elemen iaitu sains, teknologi, kecederaan dan matematik. Sains, teknologi, engineering and math. Sebagai package, laluan pembelajaran yang menawarkan package mata pelajaran elektif STEM. Ha, ini anak-anak bila form 4 nanti uh, STEM ini dia ada package STEM. Package STEM ada mata pelajarannya sains tulis, uh, teknikal dan uh, satu lagi dikata MP mata pelajaran elektif ikhtisas. Dah ha, dulu ni dipanggil vocational kemahiran, vocational, tapi dia, dia kata elektrik, tisak. Sebagai pendekatan, makna pengajar, sebagai pendekatan, pengajaran, pelajaran yang mengintegrasikan pengetahuan, kemahiran dan nilai. Dua ha, minggu lepas, Cikgu Suhaidah ada sebut eh, kataan kemahiran, pengetahuan dan nilai. Ha, itu elemen dia. Dia mesti ada pengetahuan sains, pengetahuan komputer, dia ada kem kemahiran mengoperate komputer dan mesti ada nilai eh, terhadap apa yang kita buat eh, Maknanya bila kita buat, mesti bernilai stem ni boleh guna. Antara nilai stem ni ialah eh, boleh guna ataupun eh, efektif eh, efektif eh, dan usable. Boleh, mampu guna. Okey, pergi seterusnya Apa isu-isu yang berkaitan dengan stem ni? Jumlah pelajar mengambil stem semakin merosot, kian merosot. Mengambil stem sama ada semasa di 4 ataupun semasa di universiti. KSSM perkasakan pelajar secara holistik. KSSM ni oh, ha, dia ada 10 subjek ni, dia ada uh, subjek yang wajib buat PJK dan ada elektif dan ada subjek wajib ini dikata holistik. Kemudian Ha, tiga kementerian rangka pelan tindakan nas STEM nasional. Ibu bapa perlu pupuk minat anak ceburi STEM. Okey. Okey. Bagi apa nama seterusnya jumlah pelajar sekolah ambil STEM masih bawah 60%. Sebab apa 60%? 60 ini kita target 60 pelajar STEM, 40 bukan STEM. Daripada 100, 60 orang kita target dia akan mencukuri uh, Bidang STEM uh, uh, Yang paling teknologi lah Mungkin uh, Dalam ini Dia panggil teknologi Sekurang-kurangnya dia ambil teknologi Okay uh, Seterusnya Jumlah pelajar mengambil Sains, teknologi, kejuruteraan Semakin merosot Okay So Kita punya target uh, Kita pergi seterusnya anak-anak Faktanya Faktanya sekarang Kalau tidak 60% terlibat dalam STEM. Berapa? Hanya 19% daripada kira-kira 447 ribu calon yang menduki PT3 yang ini tahun mungkin tahun 2017-18 ni memasuki aliran sains apabila menjejakkan kaki ke tingkat 4. Ini data yang lama. Dan pada masa itu Uh, ta'rifnya ialah aliran sains Bukan stem Maksudnya tak sains tulis dan matematik tambahan Kemudian diperkasakan dipanggil stem ini Supaya lebih dipanggil uh, Lebih banyak peluang Ataupun lebih banyak Variation lah uh, To be a variation Banyak variasi Banyak Beraneka peluang boleh dapat Okey kalau dalam konteks itu, kalau 90% saja menyertai sains, maknanya di sekolah kita mungkin betul lah. 19% adalah 28 orang. Daripada 130 lebih, 98 orang saja masuk aliran sains. Yang lain tidak aliran sains. Sains tulen maksudnya. Okay, kita tengok uh, data yang kita ada sekarang. Berapa persen yang bila buat STEM ini, sains, teknologi, engineering, matematik, Okey, orang-orang yang uh, kalau lima, lima sains ini ada berapa belas orang sahaja. Tapi bila kita masuk elemen teknologi, masuk elemen MPV, sudah ada 61 orang. 49% form 5 dikira kategori STEM. 49%. Itu saya tak masuk akaun eh. Uh, akaun pun technical juga sebenarnya, mata pelajaran technical. Tetapi uh, based kepada kefahaman bahawa accounting ini ialah conventional eh, masih lagi bersifat conventional begitu juga visual ini conventional dan visual ini dimasuk sebagai aliran arts so yang itu kita tak masuk dalam STEM MPV eh, walaupun dia adalah kemahiran MPV dia mesti ada skill eh. MPV dan dia ada pula pihak lain yang memberikan pengiktirafan Bukan SPM saja beriktiraf Tapi uh, dipanggil uh, Ada pihak lain Maksudnya jabatan JPK, kemahiran Sana, ha? MPV Dia ada Dia punya skill, uh, anugerah tertentu. nanti dia pergi Satu tahap, sekarang ni uh, Jabatan kemahiran Sekarang ni dia ke atas lagi Kalau macam dipanggil ke atas, dipanggil m dan sebagainya Tetap dia boleh pergi jadi Teknologis okay? Sain ni kita kata scientist, technologist Vocational uh, ni Orang yang skill uh, practical ni di, Kalau tingkatan lima sekarang kita ada 49% Kalau di tingkatan empat kita ada 50% Maksudnya apa? Maksudnya kita dah dekat dah nak dapat 60% So anak-anak inilah Anak-anak Yang tingkatan tiga sekarang Saya nak pesan kepada anak-anak Kepada ibu bapa Perkiraan muda, kita nak dapat 60% ialah 86 orang daripada anak-anak sekarang ini menyertai kelas-kelas itu. Ha? Kelas teknologi ni kita ada sekurang-kurangnya dua lah. Ha, Sain komputer dan reka cipta. Ini MP. Dipanggil MP. Ha, kemahiran teknologi. Sain komputer dan reka cipta. Kalaulah anak-anak, cikgu tak minta banyak. Daripada 27... 16 orang ini cita-citanya kuat, azamnya tinggi. Ha, nak menyertai mana-mana ha, aliran teknologi, sains, kemahiran ini ha, 16 orang daripada suci ai belajar. 16 orang daripada suci, 16 orang daripada sahabat 14 sabar ha, dan lain-lain 14 orang. Okey katakan suci 27 16 stay di, di aliran sains stem uh, yang sebahagiannya 40% ni mungkin dia keluar pergi isyat ke pergi seri nibung ke apa it's okay apa? 16 yang tinggal tu janganlah turun pergi kepada v nanti ah uh, begitu juga daripada sabar ah uh, salam salam ni cikgu tulis 14 sepatutnya 23 salam ini dia terus pergi kepada sains komputer. Sepatutnya begitu. Tapi dia ada pilihan. Dia pergi reka cipta. Dia pergi MPV atau dia pergi sains tulen. Ha? Beza teknologi MPV sains tulen ni. Sains tulen ini ada matematik tambahan. Ha? Bio, kimia, fizik. Asas sains memang sangat tulen. Ha? Bagi yang mereka tak nak ambil matematik tambahan. Dia boleh pergi kepada teknologi. Okay. Okay. So, saya nak bagi ibu bapa dan anak-anak nampak jangan ada gap, jangan ada penghalang, jangan ada tembok eh kepada kita yang mengatakan Allah nak masuk STEM ni. Budak bijak saja. Persoalannya bukan budak bijak. Tak semestinya budak bijak. Apa makna bijak? Bijak ini kalau dia dapat straight A, dia bijak dalam mata pelajaran. Tetapi eh dalam critical thinking dalam analitik belum tentu belum tentu dia bijak dia ada skill untuk menjawab tapi dia bula, belum tentu ada skill untuk mereka cipta so ibu-ibu bapa-bapa tengoklah anak-anak kita yang ada minat ada kemahiran yang ah ha, ha, daripada kecil bijak meneroka itu patut alirkan mereka kepada STEM ah ha? dan jangan rasa oh sukarnya susahnya nak pergi ke situ. So, untuk tahun depan kita memerlukan 86 orang. Dan kita mungkin kemungkinan kalau kalau dapat, eh cikgu sedang bincang-bincang kelas visual, eh kalau terlampau sedikit orang kita akan tutup kelas visual ni. Eh, sebab dengan nama visual inilah yang eh, menyebabkan orang-orang di situ, orang-orang di situ tidak ada semangat. Bukan pelajar mata pelajaran itu tak bagus. Tetapi orang-orang di situ, dia letak dalam diri dia. Sebab itu kita kita mungkin tutup, kita buka kelas lain. Ini kita kena bercakap begitu. Cikgu-cikgu, ibu-ibu, orang yang visual ni kebanyakannya, eh, kebanyakan ni mereka inilah yang selalu penting sekolah. Mereka inilah yang selalu ganggu orang. Mereka inilah yang tak ada vision walaupun kelas mereka VC, visual. Ha, patutnya mereka nampak. Dan tetapi kita bukan nak memperkecilkan. Kalau sekiranya orang-orang yang nak duduk di kelas visual ini, 37 orang ini betul-betul fokus, kita respect. Sangat respect. Cikgu respect. Tapi kalau datang nak bergaduh, ha, yang ini yang kita tak mau kita nak tutup. So, tolong ambil lah. Ambil, ambil. Ha, Uh, ini kefahaman yang saya nak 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 semua orang faham walaupun kalau kita fikir gagal confirm kita agak gagal kalau kita fikir Allah ini sekolah Barakbah ni bukan macam sekolah lain bukan macam sekolah Syahbudin Said Syekh Syahbudin dan Said Syekh Barakbah tak sama ya tak sama tetapi kita boleh bermimpi kita boleh jadi impian nak jadi Syekh Syahbudin dan sekarang kita kena mula kita tak boleh mula daripada tingkatan lima, tingkatan empat. Kita mula dengan tingkatan tiga, tingkatan dua, tingkatan satu. Dan ibu, ibu, bapa, bapa kena sokong yang ini. Ha, jangan duk sebut kalau dia, dia, kata anak saya nak pergi sain It's okay lah. Tapi tak dapat sain tulen, dia ada peluang lagi teknologi. Masuk Saint komputer, masuk, masuk reka cipta, masuk MPV, pergi ke KV. Jangan biarkan anak-anak kita ikutlah. Saya pun tak tahu nak kata apa. Nampak? saya pun tak boleh kata apa ikut suka dia tak boleh ini yang duduk selama-lamanya uh, bila orang kata uh, cikgu pun sekolah uh, kita bukan sama dengan sekolah lain memang tak sama tetapi kita mesti ada mimpi kita mesti ada vision kita mesti ada semangat untuk bergerak okey yang ini saya bercakap saya berani bercakap kepada ibu bapa sebab hanya ibu bapa yang dapat membantu hanya ibu bapa yang dapat menyokong usaha-usaha ini Ha kalau tidak ha kita akan tengok yang tadilah ha anak-anak kita 20 tahun akan datang kejaya mereka masih bersifat conventional ha? nak nak melihat orang yang berkejaya dalam bidang solar, teknologi dalam bidang wind uh, teknologi uh, dan macam-macam lagi ha tak ada. Baik itu kalau berjaya ibu-ibu bapa-bapa Sains komputer berjaya, reka cipta berjaya, kita akan bawa satu lagi ke apa? Ha, dipanggil sekarang uh, uh, dipanggil apa? AK tu. Ha, kita boleh bawa lagi menarik mata pelajaran itu. Okey tak apa. Yang ini kita kena ada mimpi. Dan mimpi ini pengetua, guru-guru, ibu bapa dan anak-anak mesti kongsi mimpi ini. Ha, kalau pengetua saja mimpi, dia syok sendiri saja. Dia tak akan ke mana. Ini mengarut semua. So semua orang, semua orang mesti uh, berkongsi mimpi ini, vision ini. Baik kita tengok seterusnya uh, apa nama seterusnya ya. Yeah. 10 so, jenis kerjaya yang diminati oleh mure berumur 15 tahun. Yang ini yang disurvey melalui Pisa. Ah Pisa Pisa survey Adakah murid di Malaysia berminat untuk melanjutkan pengajian dan menceburi kerjaya dalam bidang STEM? Okey, tengok dua ada dua bahagianlah. Murid lelaki dan murid perempuan. Okey. Dalam itu, kerjaya pilihan utama murid lelaki ialah polis. Ha. Polis ini bukan bidang STEM lah. Tetapi kalau dalam polis itu dia pergi bagian ke juruteraan punya adalah ha? jurutera dalam polis. Tetapi kalau atas sifat polis saja ha, dia tidak adalah. Tapi ini pilihan murid lelaki. Kita tengok yang mana yang berkait dengan stem poli ahli sukan jurutera yang ketiga. Pengamal perubatan. Kemudian mekanik. Kemudian ada tiga yang ada kaitan dengan STEM. Okey. Yang murid perempuan. Nombor satu, pakar pengamal perubatan. Ini bagus. Pakar pengamal perubatan. Physician lah ataupun apa namanya surgeon, dentist dan sebagainya. Ha, pengamal perubatan. Bawa sikit dia pakar. Kemudian peguam guru jururawat. Ha, jururawat memerlukan elemen STEM. Ha, dia memerlukan. Dia kena belajar juga anatomi. Belajar kan? Jurawat belajar juga anatomi. Kalau tidak dia salah cucuk. Kemudian doktor perubatan. Ahli psikologi. Ahli psikologi pun boleh masuk dalam bidang itu sebab dia menggunakan data. Kemudian doktor haiwan. Penguru, ah, ada enam murid perempuan cenderung kepada STEM. Okey. Apa rumusannya? 10.8% ataupun 11% murid tidak mempunyai perancangan yang jelas tentang kejayaan yang ingin mereka ceburi pada masa hadapan. Nombor satu, dia tengok, dia tengok saja. Oh, ini bagus kot. Dia sebut. Polis ini mesti best. Boleh tendang orang, boleh gempak orang. Baguslah. Mungkin yang itu Based pada persepsi. Dia tidak ada perancangan. Dia persepsi, dia suka. Saya suka jadi polis. Saya suka ahli, ahli sukan. Ha? Ah? Ahli sukan yang popular sekarang apa? Salah, salah. Ha? Ah? Ah, yang hat itu, salah kan? Ha. Ah. Muhammad Salah. Ha, ah, kalau di Malaysia, siapa dia? Oh, yang dia suka ahli sukan. Kemudian, ha, ah, jurutera. Tak tahu lah macam mana dia timbul jurutera. Pengamal perubatan. Ha? Ah? Pengamal perubatan ini kita nak pengamal perubatan yang saintifik bukan tradisional. Okey itu satu. Hanya 11% sahaja murid kita yang ada perancangan. Nah ini penting. Malam ini, malam ini bila saya sebut tentang kejaya STEM ini nak menarik minat ibu bapa, anak-anak dan guru supaya kita cuba merancang kejaya. Mula daripada umur 15 tahun kita nak rancang kejaya sebab itu kena pemilihan tepat. 42.2% SES rendah ataupun orang miskin lah dan 40.9% SES tinggi menjangkakan mendapat pekerjaan dalam 10 bidang yang diminati. Ha, ini ni di atas lah. 40% tu uh, jangka boleh dapat lah kerja ni. Ha, itu maksud dia. 7 daripada 10 kejaya yang paling diminati oleh murid perempuan adalah berkaitan profession kesihatan. Ha, ini mana tujuh ni ya. Eh? berkaitan dengan kesihatan. Pengamal perubatan, pakar, jururawat, doktor perubatan, ahli psikologi, doktor haiwan. Ha, Ambil satu lagi. Okay? Ha, dia kata tujuh daripada sepuluh. Okey. Yang ini Malaysia. Malaysia punya konteks. Anak-anak kita 15 tahun hanya tahu yang itu. Dia nak based kepada sensasi dan persepsi. Pegang ayat ini. Pegang kata ini. Satu persepsi. Satu sensasi. Apa persepsi? Oh, dia tengok polis hebat. ahli Sukan hebat. Ataupun dia tengok sensasi. Gerak-gerak ha, khas. Ui, senangnya. Gerak-gerak khas. Popularnya. Ha, Glamournya. Okay. Yang kedua, ahli Sukan. Glamournya. Apa lagi? Uh, so benda-benda itu. Ha, dia mungkin daripada bukan base pada perancangan, bukan base pada data, tidak melihat masa hadapan dan dia jadinya itu. Okey, seterusnya. Ha, yang ini data penting. Ha, jangkaan menamat pengajian tinggi ini ha, walaupun ha, saya ini ada satu yang pelik lah. Ada murid yang ACS tinggi Ha, yang pencapaian dia tinggi Dia jangka dia tak boleh menamatkan pencapaian tinggi Pun ada Yang ini tak apa ha, Kejaya pilihan Cuma kita nak tengok yang ini Yang sebelah number 85.8 Ataupun 86% Murid mempunyai akses Kepada kaunselor di sekolah ha, Dia kata bila ditanya Ya saya tahu tiada kaunselor Saya boleh jumpa dengan kaunselor di sekolah ha, 86 orang murid kata macam tu tetapi daripada kalangan mereka itu hanya 26.8% sahaja yang mengikuti program bimbingan kejaya. So, saya nak sebut kepada anak-anak yang ikuti pada malam ini. Saya nak sebut kepada ibu bapa. Saya nak sebut guru. Ha, ini nak membina dipanggil uh, dipanggil apa? Uh, dipanggil dalam diri kita ini nak bentuk suatu pemikiran baru bahawa malam ini sebenarnya anak-anak telah belajar walaupun pengetua yang bercakap tetapi ini salah satu proses. Nanti bila datang pisau umpanya nak test kita, kita bagi lah ha, kamu yang tingkatan tiga, tingkatan dua ni saya pernah dengar ceramah kejaya. It's okay dah. Maknanya kalau kita pernah mendengar maksudnya ha, tadi ni persen yang rendah tadi boleh ditingkatkan. Okay, persen yang rendah. Tingkatan kejaya tadi boleh ditingkatkan sebenarnya ha? kenapa kita terlalu rendah 10% 11% saja merancang so malam mulai malam ini peranan ibu bapa peranan anak-anak jumpa kaunselor untuk merancang kejaya satu dan peranan guru peranan pemimpin sekolah ialah untuk merancang motivate anak-anak jumpa kaunselor untuk merancang kejaya dan peranan kaunselor ialah betul-betul mem, memberikan pendidikan kejayaan tersusun. Okey, saya saya nak minta Ini secara resmi saya nak sebut. Ibu bapa pun dengar insyaAllah. Sampai ini kaunselor akan buat ha, akan buat perkaitan di antara pencapaian murid. PBD. Berapa PBD. Dan membuat perkaitan dengan psikometrik assessment. Ada pentaksiran psikometrik yang anak-anak buat. Dari segi minat, apa anak kita minat. Dari segi personality kita, apa personality anak kita. Ha, dari segi minat, personality, dua benda utamalah dalam psychometric ini. Yang ini kita nak padankan dengan kemahiran dia dalam sains matematik. Dan kita nak channel dia kepada S-T-E-M yang sepadan dengan dia. Okay, ada anak-anak kita yang malu tetapi dia ada skill Uh, yang realistik uh, dia ada boleh buat dia boleh buat apa survey apa dipanggil apa penyiasatan tu pemikiran menyiasat tu ada dia suka berfikir uh, dia suka uh, vision dia luas uh, jauh dia suka fikir ke depan yang ini personality ini uh, dengan minimum pencapaian sains matematik sebenarnya mereka boleh pergi jauh mereka boleh tergolong di dalam uh, stem. Okey, saya nak sebut uh, supaya ini ibu bapa uh, kenallah menggalakkan anak-anak, guru-guru menggalakkan anak-anak belajar betul-betul tentang kejayaan mereka 10 tahun akan datang. Okey, aspirasi murid untuk melanjutkan pengajian ke peringkat yang lebih tinggi banyak dipengaruhi oleh SES apa SS status uh, social economy status. So ibu bapa barangkali yang rendah SS ni maksudnya yang uh, kurang uh, pendapatan mungkin mereka tak dengar malam ini. Ha, mungkin di mereka tak masuk pun malam ini. Kadang-kadang itu mereka terpaksa membantu ibu bapa menega pasal malam. Tak dapat masuk. Itu antara SS rendah. Yang inilah saya selalu minta Ham tukar tengok-tengok. Ha? Mungkin mereka ini ada masalah mata. Kita cari cumi mata. Mungkin mereka ini ada masalah nak beli kekeleta pun tak boleh. Kita bagi. Kita cuba cari kekeleta. Mungkin mereka masalah makanan yang tidak mencukupi. Kita akan bantu dari sudut itu. SES rendah. Okay. Bila murid diletakkan dalam bidang pengajian yang diminati. Ha? Huh? So, aspirasi murid ni banyak dipanggil oleh SES. SES tinggi dan maknanya equity yang diberi kepada sekolah peluang ataupun hak yang diberikan oleh sekolah okey memberikan pendidikan ke kejaya ini pun salah satu equity yang diberikan kepada semua murid tapi ada murid yang tak dengar ha, mereka itu ada kaedah lain kita akan bagi okey pencapaian akademik yang tidak selari dengan aspirasi untuk melanjutkan pengajian ke peringkat Tinggi boleh mengakibatkan Implikasi yang negatif Pada murid dan juga masyarakat Pencapaian akademik ha? Yang tak selari Dengan aspirasi Dia maksudnya sama ada Dia akademik tinggi Cita-cita dia rendah Ataupun akademik dia rendah Cita-cita dia terlalu tinggi Ini yang akan Menyebabkan konflik ha? Orang pandang tak betul dah ni Sebab itulah ni dia satu yang kalau dalam bahasa ini yang yang tidak melampau. Ha tidak melampau. Elemen teknologi. Elemen engineering ini dia yang tak melampau. Lampau sangat sains yang tak melampau. Yang itu kita masukkan supaya ramai orang dapat menyertai dan dia meraihkan minat. Dengar tuan-tuan dalam haa ibu bapa khususnya dalam dunia sekarang, dalam dunia teknologi sekarang, kalau anak-anak kita tu walaupun dia cita-cita dia nak jadi sastrawan sekalipun, dia tetap kena bergantung kepada teknologi. Dia kena belajar teknologi. Ada orang yang jadi sastrawan, yang jadi bidang-bidang ha, bidang -bidang pure art. Ha, bidang pure art ini tetapi mereka juga expert dalam teknologi. So, jangan bimbanglah tuan-tuan. Ah, jangan duk kata, oh anak saya ni tak mampu, ah, tak minat. Minat bila dia tahu dia akan minat. Saya selalu sebut kepada guru TV, guru sain, kalau kita menambah minat dia, kalau kita cucuk dia, kita motivate dia, kita bantu dia, insya Allah akan timbul minat. Siapa nak bantu? Siapa nak motivate? Siapa nak cucuk jauh? Ibu bapa dan guru-guru. Murid sendiri dia tak mampu. Okey, uh, Murid ni kalau salah dia punya perancangan. Dia tak akan tercicir nanti. Dan menimbulkan. Uh, apa namanya. Uh, masyarakat yang tidak seimbang dan sebagainya. So saya nak rumuskan malam ini. Uh, saya ingat dah sampai penghujung dah. Okay nak rumuskan beginilah. Maksudnya ibu-ibu. Anak-anak. Saya pun tak, tak pasti berapa orang yang hadir pada malam ini ha, saya harap ha, adalah lebihlah daripada 30 orang dah ha. saya ingat nanti urus setia boleh bagitau lah berapa yang mendengar ha, tetapi kalau boleh rakam nanti bagi kepada anak-anak yang tak dengar ini yang pertama yang pertama saya nak sebut nak jadi apa pun 10 tahun akan datang kegiatan 1 kegiatan 2 kegiatan 3 kelas suci ke kelas salam ke kelas syukur ke mereka mesti uh, belajar, mesti berfikir laluan-laluan uh, nak pergi ke sana, uh, dia nak jadi apa sekalipun. Dan konteks kerjaya ini dia ada dua perkara, satu career, satu job. Job ini untuk orang yang tak profesional, kerjaya ini untuk orang yang profesional. Apa maksudnya? Semua bidang pekerjaan dia ada career, dia ada job. Pergi ke laut contohnya menangkap ikan orang yang menangkap ikan semata-mata menangkap ikan tak guna teknologi pakai gitu saja letak gitu saja pakai injer sangkut dan sebagainya pada tahap itu job ada satu lagi orang yang pergi ke kalau di laut ni dia pergi zone C D luas pergi tidur dalam laut menggunakan teknologi menggunakan kepakaran penyelam menggunakan sonar yang itu ah ha? baru dikata berjaya laut berjaya laut orang Jepun nelayan Jepun pergi ke laut sebulan dua bulan tangkap ikan tuna ah ha? dan menggunakan mesin itu berjaya tapi kalau kita pergi tangkap ikan-ikan tepi ini itu kerja okey Bekerjaan dengan berkaitan dengan kereta orang yang kerjanya membasuh kereta dan satu lagi orang yang kerjanya Uh, meng, untuk memperbaiki enjin kereta, menghidupkan kereta, membuat inovasi kereta, satu job, satu kerja, satu kerjaya Orang yang menggunakan kereta uh, untuk teknologi Kerjaya macam-macam. Uh, Itu ibu bapa kena jelas betul-betul. Uh, kalau anak kita nak kerja di pasaraya, dia mesti masuk dalam dipanggil management chain tu, ataupun dia mesti berada orang-orang yang dan ha, di sebalik pun tak apa dia menggunakan teknologi dia bukan tekan-tekan ha, mesin saja dia bukan tolong tunjuk arah saja okey kalau dia nak jadi security cyber security okey saya nak rumuskan ha, kita ini kita semua ini mesti ada pilihan yang tepat ha dan ibu bapa anak-anak kena pilih ha, bahawa bila kita bercita-cita tinggi kita tepat selaras dengan vision sekolah itu sumbangan besar yang akan anak-anak beri dan akan diingati sehingga ha, selama-lamanya insya-Allah ha, jadi saya ingat ha, sebab kita pun tak boleh nak soal jawab setakat itu saja ha, semoga apa yang disampaikan ini berfaedah salah silap saya mohon maaf kepada semua kepada ibu bapa kepada anak-anak kepada guru-guru ha, dan terima kasih kepada teknikal dan insya-Allah selepas ini kaunselor akan atur lagi akan panggil pakar-pakar untuk bercerita lagi kepada anak-anak. Mudah-mudahan bermanfaat. Jadi saya sudahi dengan wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada tuan pengetua di atas perkongsian yang sangat bermanfaat sebentar tadi. Semoga apa yang disampaikan dapat membuka mata anak-anak pelajar khasnya untuk memilih laluan bidang STEM sebagai pilihan semasa tingkatan 4. Untuk makluman, link kehadiran telah disediakan di ruangan komen. Mohon kerjasama kepada yang hadir untuk mengisi form kehadiran. Terima kasih. Okey, baiklah program diteruskan untuk sesi soal jawab Sekiranya tuan-tuan dan puan-puan ada soalan Boleh tulis uh, di ruangan komen dan saya akan tolong baca kan Baiklah. Nampaknya tak ada soalan. Okey, saya tengok lagi. Okey, baiklah. Uh, sekian saja program sederak mendepani cabaran memperkasakan STEM di Sekolah Menengah Kebangsaan Tu Syed Syed Barok ba, Siri 2 dengan tajuk Kejaya Pilihan STEM pada kali ini. Semoga berjumpa lagi pada waktu dan ketika yang lain banyak keluk ke penarik. Keluk tumbuh pohon ni. Nan elok bawalah balik. Nan tak elok tinggallah di sini. Bunga dedak di atas para. Anak dusun pasang pelita. Kalau tersilap tutup bicara. Jal mari disusun maaf dipinta. Pohon berangan tempat bertemu. Kiranya rasa si anak darah. Baliklah tuan membawa ilmu Binalah bangsa Bangunkan negara Sekian Assalamualaikum